Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat mendengar rancangan Kisah Seram Netizen. Kisah Seram Netizen ni sebenarnya adalah sebuah rancangan yang selalunya aku buat dekat YouTube. Okey, dia macam rancangan podcast lah, hanya mendengar suara saja. Tapi aku dah lama gila tak upload kat YouTube tu. Lepas tu bila aku fikir balik, sayang gila tak guna kesempatan. Aku dah ada, kata apa, dah ada platform yang cantik untuk kongsikan kisah-kisah seram ni. Tapi aku lama tinggalkan pula. So kali ni aku nak upload dua-dua video ni, satu dekat Facebook dan satu lagi dekat YouTube. Sebab kat dua-dua platform ni aku ada audience yang berbeza-beza lah. So siapa yang biasa dengar kat YouTube boleh dengar kat YouTube, siapa yang biasa dengar kat Facebook boleh dengar kat Facebook lah. Okay, Kisah Seram Netizen ni sebenarnya adalah sebuah rancangan podcast yang tersasun kau, yang mana aku akan kongsikan, aku akan bacakan kisah-kisah seram orang yang kirimkan kepada aku. Okay, kemudian aku akan tulis semula. Sebab ada certain orang tu dia boleh dia share cerita dia, tapi dia tak berapa nak boleh tulis, kata apa, macam mana nak bagi penulisan tu menarik ah. So aku ada ubah suai sikit. So hari ni tanpa membuang masa, aku nak kongsikan satu kisah seram yang dikirimkan oleh seorang pengirim, nama dia Siti. Dan dia nak ceritakan pengalaman seram dia semasa dia belajar di Kolej Universiti Islam Pahang Sultan Ahmad Shah. Okey, berkenaan dengan pengalaman seram dia, dia bertemu dengan pocong. Oh, scary. Okay, so tanpa buang masa, jom kita sama-sama dengarkan kisah seram yang berlaku kepada Siti. Kisah seram ni terjadi kepada saya semasa saya belajar di Kuipsas ataupun Kolej Universiti Islam Pahang Sultan Ahmad Shah sekitar tahun 2003 ke tahun 2005. Semasa kejadian ini berlaku, hanya saya dan kawan saya saja yang nampak si dia. Semasa kejadian ini berlaku, waktu tu dah hampir nak masuk waktu subuh. Okay, saya ni jenis yang mudah tersedar kalau ada sebarang pergerakan yang sedang berlaku di sekeliling saya. Jadi semasa saya tidur, saya dapat rasakan ada orang bergerak dekat dengan saya. Saya pun bangun dan duduk atas katil. Masa tu saya nampak ada orang tengah mundar mandi dalam bilik. Dengan cahaya yang suram dalam bilik, saya cuba tengok betul-betul. Siapa pula yang tengah mundar mandi tu? Rupa-rupanya senior saya. Nama dia Kak La. Mujur lah orang tu saya kenal, tapi saya rasa suspend jugalah kejap. Akan nak pergi solat subuh ke? Tanya saya. Baru nak mandi ni, lepas tu baru nak pergi masjid, jawab Kak La. Saya pun turunlah dari katil, sebab saya ni tidur kat katil 2 tingkat dan saya duduk di tingkat atas. Kemudian Kak La kata, tak apalah Siti, kau tidur je lah, nanti akak tutup pintu. Tak apalah Kak La, biar saya tolong tutupkan, nanti saya kunci, jawab saya. Saya tak ikut Kak La ke masjid sekali sebab masa tu saya tengah uzur. Tapi sebab dah terbangun kan, saya pun tunggu je lah sementara Kak La bersiap nak ke masjid, sebab saya nak tutup pintu. Sementara tunggu Kak La bersiap, saya pun keluarlah dari bilik dan berdiri kat koridor. Saya ni tinggal kat bilik kat tingkat 3. Jadi masa kat luar tu, saya pun tengok kat bawah sajalah, nak tengok kok-kok ada orang lain dah bangun ke tak. Bila saya tengok dan pandang aras paling bawah, saya nampak ada benda warna putih. Benda tu tengah berdiri tegak. Dan kain dia bukannya berkibar-kibar macam bendera kena tiup angin, tapi kain putih tu berbungkus. Bila tengok macam tu, secara automatik otak saya terus berfikir, wish, ni pocong ke? Terkeluar nama tu dalam kepala saya. Tapi nasib baik lah saya tak sebut kat mulut. Bulu roma saya memang dah start meremang masa tu. Tiba-tiba Kak La yang dah bersiap tepuk saya daripada belakang. Astaghfirullahalazim. Kejut saya Kak. Berderau darah saya bila kena tepuk macam tu. Kamu dah kenapa Siti? Terkejut bukan main ni, tanya Kak La. Tak ada apa lah Kak, tak ada apa. Saya tak nak bagi tahu lah apa saya nampak, takut saya sendiri yang semakin takut nanti. Okey lah Siti, akak nak pergi dulu ni, kata Kak La. Saya pun sekadar mengangguk dan saya perhatikan Kak La berlalu pergi sampai dia hilang dari pandangan. Entah macam mana, walaupun dah takut nampak makhluk berbungkus tu tadi, hati saya terasa sangat kuat nak tengok bawah balik. Nak sangat tahu benda berbungkus tu ada lagi ke tak. Bila saya jenguk ke bawah, di kawasan yang sama saya tengok tadi, benda berbungkus tu dah hilang. Ai, rasa lega lah kejap kan. Sebab saya rasa apa saya nampak tadi mungkin mainan perasaan saja. Sampailah saya tengok kat sebelah tepi sikit daripada tempat saya tengok yang asalnya tu, benda berbungkus tu masih ada. Alamak, ini memang betul ni. Ni bukan main-main ni. Yang buat saya semakin takut ialah apabila saya nampak makhluk berbungkus tu mula bergerak. Dari aras bawah, dia melompat ke tingkat satu. Ui, tinggi betul dia lompat. Saya pun tak tunggu dah kat luar. Saya terus lari masuk dalam bilik dan kunci pintu dengan harapan makhluk berbungkus tu tak ikut masuk dalam bilik saya sekali. Saya juga berharap benda tu tak perasan yang saya perhatikan dia. Masa saya nak panjat naik ke katil saya di sebelah atas, saya nampak kawan yang katilnya berada di sebelah saya dan dia tu tidur kat katil bawah. Masa tu dia dah buka mata. Saya pun cakap kat dia, kau tidur balik nah, tidur balik. Pejam mata kau, pejam, kata saya kepada Ina, itu kawan saya tu lah. Tapi Ina ni dia macam blur-blur sebab mungkin dia pun macam baru bangun tidur kan. Saya pula memang tak tunggulah nak explain lebih lanjut. Saya naik terus atas katil saya tarik selimut dan selubung sampai kepala. Dalam selimut tu, perasaan takut ada, berdebar ada, sampai saya tak perasan yang saya berpeluh. Padahal bukannya panas pun. Memang, tapi sebab rasa seram sangat masa tu, saya sampai berpeluh. Tiba-tiba, saya dengar pintu bilik dibuka. Pelik ni. Pintu tu saya dah kunci kot tadi. Kak La pun bukannya bawa kunci. Macam mana pintu boleh dibuka pula? Benda tu boleh buka pintu ke? Tanya saya dalam hati. Kemudian, saya dengar bunyi macam orang tengah panjat katil. Katil saya ni, katil diperbuat daripada kayu. Dan ada bunyi keriut kedengaran. Ya Allah, apa benda yang banyak katil ni? Kawan aku ke benda tu? Fikir saya sambil jantung dah berdegup kencang. Tak lama lepas tu, saya ingat rasa takut saya akan reda. Tapi rupanya makin bertambah. Semuanya bila saya rasa ada orang tengah pijak tilam saya. Ya, tilam yang saya tengah baring sekarang ni, saya rasa ada orang pijak. Sah-sah ni bukan kawan saya. Ni mesti benda berbungkus tu. Dia tahu saya nampak dia, jadi dia ikut saya. Benda tu bukan setakat berdiri je kat kaki saya. Dia tarik juga selimut saya dan saya tak dapat nak tarik semula. Akhirnya, saya berada dalam keadaan yang tak berselimut. Tapi saya tak buka mata saya. Saya pejam mata saya rapat-rapat. Saya tak berani nak tengok. Memang tak berani. Saya dah takut sangat masa tu. Disebabkan rasa takut yang teramat sangat, saya pun tak sedar bila saya tertidur. Saya cuma sedar bila dah nak dekat pukul 7 pagi. Saya beranikan diri buka mata dan Alhamdulillah tak ada apa-apa atas katil saya. Tapi bila saya turun dari katil, saya tengok Ina yang katilnya bawah katil saya. Saya nampak dia terketar-ketar. Saya pun risau lah, saya tanya lah, kau kenapa Ina? Kau okey tak ni? Ina sebelum tu memang dah demam, tapi tak adalah sampai terketar-ketar macam apa saya nampak. Saya tanya lagi, tapi dia tak jawab. Dia diam je, tapi badan dia terketar-ketar teruk. Bila Kak La balik, dia pun pelik tengok Ina macam tu. Masa tu barulah Ina nak cerita kenapa dia jadi macam tu. Ina kata dari tempat dia baring kat katil bawah sebelah saya, dia nampak pocong tengah berdiri kat katil saya, siap boleh main-main dengan rambut saya. Ina kata, aku rasa macam lama gila pocong tu kat katil kau weh. Aku masa tu tak boleh nak cakap apa-apa. Aku tak tahu nak cakap apa. Tapi nasib baik dia tak perasan aku tengok dia. Bila saya dengar apa Ina cerita, ush, meremang balik bulu roma saya. Memang saya rasa makhluk berbungkus tu ada kat katil saya. Ada atas katil saya, tengah pijak katil saya. Tapi memang taklah saya nak tengok benda tu betul-betul depan mata. Ina kata makhluk berbungkus tu lenyap macam tu saja bila azan subuh berkumandang. Ina pula memang tak dapat tidur sampailah saya bangun dan kemudian barulah diceritakan apa yang berlaku. So itulah dia pengalaman yang dikongsikan oleh Siti berkenaan dengan diganggu oleh makhluk berbungkus ataupun lebih popular dengan nama pocong. Jadi kalau kepada sesiapa yang ada kisah seram yang nak dikongsikan kepada aku, korang boleh hantarlah cerita seram korang dekat, sama ada korang letak kat ruangan komen dalam bawah video ni, ataupun korang boleh message personally kat aku lah, sebab ada certain orang dia rasa segan lah nak share dekat secara public kan. So boleh juga hantar message kepada aku untuk aku bacakan kisah seram korang. Okay, alright, so setakat tu saja dulu untuk hari ni. Terima kasih sebab sudi dengar sampai habis, sampai dekat 11 minit ni. Okay, terima kasih banyak sebab bukan ramai orang yang boleh tahan sampai 9 minit kan. Okay, so terima kasih banyak, dan kita jumpa lagi insyaAllah pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.